join. So ada yang baru join. So cikgu ucapkan terima kasih kerana walaupun baru join. So basically today kita akan continue kelas semalam. Okay, so pada yang first time join, so siapa yang tak tahu nama cikgu boleh tengok dekat atas tu cikgu dah tulis. Eh, belah sini. Mana? Sini. Okay. So cikgu Ajwat. So cikgu akan bantu korang hari ni. Kita punya objektif adalah nak cover topik 2, force and motion. Okay, topik 2, force and motion. So ada yang baru join ni. Right. So kita akan sambung soalan semalam. So macam cikgu ceritakan semalam, hari ni kita akan start dengan force. Lepas tu impulsive force. Habis impulsive force, cikgu masuk paper 2 dulu. Okay, cikgu masuk paper 2 dulu. So cikgu akan tinggalkan 3 subtopic. Okay, 3 subtopic, which is work, energy and also last one, spring. Okay, work, energy and spring. So yang tu cikgu stop dulu untuk tinggalkan esok. Sebab kita nak cover yang orang kata apa, topik yang banyak. Okay, topik yang banyak yang selalunya korang confused. So kita ambil yang force dulu and then baru kita sambung. Okay, so bismillahirrahmanirrahim. So pada yang baru join, korang bila korang dah subscribe to the class, okay, you do the payment and everything, korang akan dapat link. So that link adalah link, dua link. Satu link kelas, kedua adalah link untuk bahan. So bahan yang cikgu bagi ni adalah SPM yang lama, which is from 2002 until 2012, 2002 sampai 2012. Okay, so kita habiskan sesi kali ni daripada bermula daripada Jumaat until Ahad. Ahad 7 Jun. Okay, so from 29 Mei until 7 Jun. So kita akan cover apa? Kita cover dulu topik form 4. Okay, based on previous SPM. So kita ambil daripada 2002 sampai 2012 dulu. So kita tengok macam mana. And after that, kita akan continue pula dengan 2013, okay, until 2018-2019. Okay, so tu kita akan cover. So basically, lepas siapa yang join all the session untuk recover SPM ataupun untuk discuss SPM punya question, kita akan pernah melihat ataupun kita menjawab in total adalah sebanyak 17 tahun punya SPM. Okay, 17 tahun punya SPM. So my objective is supaya bila korang tengok semua soalan tu, korang akan nampak, oh sebenarnya daripada dulu sampailah tahun yang korang akan jawab SPM, so the physics concept is remain the same. Sama. Okay, kita belajar tu sama je konsepnya. Soalan je berbeza-beza sikit, tapi korang akan nampak tak adalah kata yang kata, oh dulu soalan senang, sekarang soalan susah. Korang akan nampak sebenarnya level dia lebih kurang sama. Okay, so today kita akan sambung. Siapa yang ada kalau PDF, PDF nombor 8. Okay, so dekat tepi tu ada PDF nombor 8 out of 43. Okay, out of 43, PDF yang nombor 8. So kita akan sambung dengan soalan 24 dulu. Okay, so siapa yang ni boleh buka dulu soalan 24. Okay, so ada berapa orang? 46. Ada lagi ni, ada lagi yang tak masuk ni. Ada lagi yang tak masuk tapi tak ada orang mesej cikgu. So quite mungkin dia masuk lambat sikit kot. Okay, so kita masuk 24. Okay, so macam semalam kita sambung. So bila kita nak menjawab soalan related to force, on the way, itulah, maybe on the way. Buat lepas solat makan kan. Okay, sakit perut Amsyah. Amsyah yang sakit perut ke kawan-kawan lain sakit perut? Cikgu sakit setengah solat terawih. Allah, kau dah lain mazhab ni. Mana dia orang solat terawih bulan Syawal? Okay, saya sama 24. Bismillahirrahmanirrahim. So bila kita cakap force, macam cikgu cerita semalam, bila kita, when we talk about force, daya, kita kena tahu dulu dua keadaan. Sama ada soalan ni dia tanya berkaitan balance force, daya tu seimbang, atau soalan ni sebenarnya tengah tanya pasal unbalanced force. Macam mana nak detect? Okay, so nak detect dia, first cari keyword dia. Okay, keyword dia apa? Cikgu letak kat sini. Right. The keyword is, wait, tak keluar pula. The keyword is, eh, lambat pula dia keluar. Alamak, lambat keluar lah. Okay, tak apa, cikgu terang sini lah.
Okay, keyword dia adalah kalau ada acceleration. Okay, jumpa perkataan acceleration ataupun dia ditulis perkataan pecutan. Acceleration, pecutan. Ada je perkataan tu, maknanya unbalanced. Okay, bila unbalanced bermaksud net force maksudnya jumlah force dia, kalau different direction, tolak. Kalau force dia bertindak in the same direction, kita kena tambah will equal to MA. Okay, will equal to MA. Okay, M tu apa? Mass. And A dia apa? 2. Okay, so kita ada mass 1000. Ha, kat sini mass dia 1000, tak payah tukar sebab dah kilogram. And then darab dengan acceleration 2. So dapat berapa? Dapat 2000. Okay, 2000 Newton. Okay, so cikgu nak terangkan apa maksud 2000 Newton. 2000 Newton ni means after you dah tambah tolak all the force, semua daya yang ada dekat kereta ni, baki dia 2000. Okay, baki dia 2000. Net force tu maksudnya force yang tinggal, baki dia. Okay, so 2000. So bermaksud kat sini bila dia bagi tahu frictional force 900 and force kat depan kita tak tahu berapa. So dia nak tanya what is the force exerted by the engine. So F yang depan tu sebab engine mesti dah lagi besar, tolak dengan dia punya frictional 900. Dah tolak tu bakinya 2000. Ha. Jadi berapa jawapannya? So jawapannya adalah F bersamaan dengan, ni algebra, tolong jangan buat salah, 2000 plus 900 is 2900 Newton. Okay, so bila engine dia, the force exerted by the engine is 2900, 2900, friction dia ke belakang 900, so different direction, 2009, tolak dengan 900, dapat 2000. So jawapan kat sini, engine dia 900. Okay, slow, apa yang maksud slow sekejap. Okay, ada orang kata dia dapat slow. Apa maksud slow? Sebab ada yang baru ada student message. Okay. Sufian Suhaimi. Ya Allah, ada Sufian Suhaimi masuk kelas cikgu. Terharunya. 7 lagu satu. Okay. So 25 kita dah buat semalam. Next one. Kita pergi ke next page, page 9. Okay, 26. Cikgu, saya tak faham yang net force tu kenapa tambah 900. Okay. Bukan net force dia tambah 900 again eh. Okay. So, asas dia macam ni. Net force meaning, okay, formula dia akan tahu net force sama dengan MA. And kita dah tahu tadi net force tu bersamaan dengan M darab A. M dia 1000. A dia 2. So kita dapat 2000. Tu yang kat atas tadi. 2000. So yang kita kena faham net force tu apa? Net force tu bermaksud force engine tolak friction baki 2000. Okay, soalan dia berapa force engine? So force engine tolak friction. Friction dia bagi tahu 900. Baki dia tu dah tolak, baki dia 2000. Ah, tu maksud net force. Baki dia 2000. Okay, so berapa nilai force? So berapa tolak 900 dapat 2000. So yang tolak 900 dapat 2000. 2900. Dapat tak Kim? Okay. So kena faham dulu net force tu. Okay. So macam bawah ni, K
keyword dia untuk nombor 9. Diagram 1 show stationary pergun. Okay, macam semalam kita discuss, kalau pergun, apa jadi pada acceleration? Okay, acceleration will be 0. Ada dua keadaan, sama ada the object in stationary pergun ataupun kedua, acceleration juga kosong kalau the object move with constant velocity, bergerak dengan halaju seragam. Okay, macam mana boleh dapat kosong? Okay, recap balik. Dia dapat kosong kalau force dia kiri kanan atas bawah sama. Okay, tengok dekat nota tu bahagian balance. Balance tu maksudnya kiri kanan dia sama, 5-5, 5 tolak 5, kosong, force dia kosong. Kalau ada atas bawah, atas tolak bawah, kalau nilai dia sama, atas tolak bawah, baki dia kosong, itu pun maksudnya balance. Okay, so maksudnya kalau contoh dekat rumah korang, benda-benda yang tergantung, kata dekat rumah korang ada kipas, macam ni kipas tu boleh remain stationary, tak jatuh ke bawah? Sebab force dia balance. Okay, apa saja benda-benda yang tergantung, kenapa dia remain at rest, dia remain tergantung? Sebabkan force dia balance. Ataupun contoh, korang kat rumah korang ada kerusi. So kerusi tu tak gerak pun kiri kanan. Kenapa dia tak kiri kanan? Tak gerak kiri kanan? Because force dia balance. Okay, tiba-tiba ada orang tarik. So bila ada orang tarik, so force dia dah tak balance, baru dia start bergerak with acceleration. Okay, hopefully kat situ clear. Okay, so bila dia tanya kat sini, stationary, so korang tahu ini balance. So balance bermaksud kiri kanan atas bawah kena sama. So dalam kes ni, untuk bagi dia balance, F3 kena sama dengan F4, barulah dia seimbang. Sama juga F1 ke atas mesti sama dengan F2, barulah dia seimbang. Dia tak gerak atas bawah, dia tak gerak kiri kanan. Okay, faham tak? Sebab dia balance. Okay, so cikgu tunggu respon. Okay tak? Dapat tak? Okay, go. Okay, alright. So bila dia tanya macam nak tunjukkan balance, jawapan dia bila F1 sama dengan F4. F3 sama dengan F4. Satu lagi boleh juga kalau F1 sama dengan F2. Okay, so next. Ni soalan yang ada sudut, tapi dia tak ada pengiraan. Okay, kalau korang perasan, soalan berkaitan dengan force kat sini, tak ada pun soalan yang jenis macam ni. Contoh-contoh, yang ada, lepas tu bawah ni ada sudut. Faham tak? Yang ni tak ada. Dekat paper 1 setakat ni yang korang tengok kat sini, tidak ada. Soalan macam ni ada tak? Ada. Tapi rasa-rasa dekat paper mana? Dekat paper 2. Okay, dekat paper 2. Okay, so yang ini masih lagi soalan conceptual. Konsep tu bermaksud perempuan ni, dia tolak troli tu macam mana? So check dulu, dia tolak troli tu macam ni. Okay, force yang tangan dia bagi kepada troli tu sebenarnya arah dia adalah yang ni lah. Okay, sekejap. Kenapa dia jadi macam ni? Tak padam pula. Okay, so arah dia adalah ke sini, to F. Okay, so bila force bertindak kepada satu sudut, apa yang kita boleh buat? Kita boleh resolve. Ataupun bahasa Melayunya, kita lakukan leraian. Okay, resolve ataupun leraian. Lerai itu maksudnya kita boleh cari that force in Y axis and that force in X axis. Okay, and satu lagi, objek bila dia bergerak macam tu, dia ada orang panggil sebagai objek, dia ada berat ke bawah. Okay, dia ada berat, weight. Okay, dia ada weight. Weight dekat sini. Okay, soalan dia tak suruh pun cari berapa force ke, sudut ke apa ke, tak ada. Dia minta apa? Dia minta the total downward force. Maksudnya daya yang bertindak ke bawah. Yang mana bertindak ke bawah?
Ada dua. FY, tegak ke bawah. MG. MG ni sebenarnya weight, berat. Okay. Ke bawah. Lepas tu tengok arah. Arah dia sama. So, bila arah dia sama, kita tambah. Okay, kalau contoh. Contoh, kata ada objek. Ni, weight dia ke bawah. Lepas tu ada force ke atas, kata cikgu buat T. Okay, macam ni kita nak cari net force. Net force dia akan jadi T tolak W, ataupun net force dia boleh jadi W tolak T. Okay. So kalau contohnya cikgu letak ni 10 Newton, bawah ni 10 Newton. Apa jadi kepada objek? So apa jadi kepada objek? If atas 10, bawah 10. Terapung. Okay, setapung ataupun dia tergantung lah, hanging. Okay, tapi kalau contoh cikgu buat macam ni. Cikgu tukar sikit soalan. Okay, cikgu bagi tahu yang ni 20 Newton. Okay, so 20 Newton. T tu 20 Newton. Balance ke unbalance? Weight dia kekal 10 Newton ni 1 kg. Okay, weight dia 10 Newton. So, balance or unbalance? Okay, so unbalance. So, objek pergi ke mana? Ke atas ke ke bawah? Ke atas. So, bila ke atas, kita tahu dia akan accelerate ke atas. Kenapa cikgu tahu dia akan accelerate? Because force dia tak sama. Ingat eh, Newton kata if the force is unbalanced, maknanya dah tolak ada baki. When there is a net force, 20 tolak 10 ada baki, ada net force, object will accelerate. So macam kita nak buat equation dia, kita tengoklah besar tolak kecil. Dia mesti besar tolak kecil. So equation dia akan jadi T tolak W sama dengan MA. So contoh kat sini 20 tolak W 10 sama dengan M 1 A. Boleh cari berapa A. Okay. Tapi kalau contoh pula, cikgu ada satu lagi. Okay. So, dia turun ke bawah. Contoh ni cikgu buat 10 Newton. Yang ni cikgu buat 5 Newton. So, macam mana kita nak buat equation dia? 5 tolak 10 ke 10 tolak 5? Saya rasa 5 tolak 10 ke 10 tolak 5? So, siapa ada idea? Okay, so anyone ada idea boleh tulis dekat chat ataupun korang boleh ni. Okay, Nabiha, 5 tolak 10. Putra, 10 tolak 5. Okay, so sebab kita tahu dia akan turun ke bawah. Okay, sebab apa tahu, cikgu tahu dia turun ke bawah? Bawah has bigger force. So, ke bawah lagi ada bigger force. So, kalau bawah ada bigger force, so dia bigger tolak smaller. So 10 tolak 5 sama dengan, katalah ni 1 kg, 1 A. So boleh cari berapa acceleration. Okay. So contoh lain, kalau kita faham konsepnya kat sini, contoh cikgu buat macam ni. Cikgu kata objek ni hanging. Okay, objek ni hanging, tergantung. Okay, lepas tu cikgu tak tahu berapa F1, berapa F2, tapi cikgu beritahu bawah ni 50 Newton. Okay, so first, contoh kita ambil yang ni, hanging. Balance ke unbalance? Balance ke unbalance? Tu nombor satu dulu. Okay. Okay, so balance. Okay, Alif kata balance, Haris pun kata balance dekat chat. Kenapa balance? Apa balance? Okay, so kalau balance, berapa dia punya net force? So kalau balance, kita tak payah cari net force dia, tak ada baki. Net force dia mesti kosong. Kosong tu maksudnya apa? 50 ke bawah, tolak F sebab ke atas, tolak F ke atas sama dengan kosong. Bahasa mudahnya, 50 akan sama dengan 2F. So F tu berapa? 25. Kenapa 25? Sebab 25 kiri, 25 kanan akan buatkan objek tu in balance. Sebab total ke atas 50, total ke bawah 50. So dia balance.
So yang ni pun kalau korang rasa masih belum mahir untuk force, balance dengan unbalance, so please study yang tu banyak. Sebab balance and unbalance ni antara yang popular. And another thing is balance and unbalance, dia tak habis kat sini. Dia akan sambung lagi bila korang masuk dekat university, A-level dan sebagainya. Okay, so last one untuk paper 1. After this kita go through paper 2. Okay, impulse and impulsive thoughts. Okay, what is impulse? Okay, first cikgu tunjuk beza dia dulu. Impulse is, ada dua formula untuk impulse. Impulse FT. Okay, impulse juga sama dengan MV minus MU. Okay, kalau impulsive force, okay, so ni korang kena take note sebab formula ni tak bagi, eh. Okay, so impulse and impulsive force. Impulsive force F MV minus MU, nampak macam sama, over T. Okay, over T. Okay, unit berbeza. So unit for impulse is known as Newton second, or another unit, Newton second ni sama juga dengan kg ms negative 1, which is the unit for momentum. Okay, for impulsive force pula lain. Impulsive force, sebab dia force, so force unit dia Newton. Okay, maksud dia pun berbeza. This is rate of change of momentum. Dalam bahasa Melayunya, kadar perubahan momentum. Okay, yang belah sini tak ada perkataan rate, is only change in momentum. So kalau bahasa Melayu tak ada perkataan kadar, so dia jadi hanyalah perubahan momentum. Okay, so it is important for you to determine mana yang dia nak. Okay, contoh kalau soalan tu kata determine change in momentum, tentukan perubahan momentum, maksudnya dia nak impulse. Okay, again, kalau soalan tu tanya what is the change in momentum, apakah perubahan momentum, itu maksudnya dia nak impulse. Okay, tapi kalau dia kata determine the rate of change of momentum, tentukan kadar perubahan, itu dia nak impulsive force. Formula dia macam almost similar tapi berbeza sikit. Okay, J tu impulse. J tu untuk impulse. Okay, impulse. So kalau buku teks lama dia buat macam ni. FT sama dengan MV minus MU. Samalah tu, okay. Tapi impulse tu, kalau ni je, J tu simbol untuk impulse. Okay, so impulsive force ni apply pada apa? Tadi yang kita cerita tadi, force tadi, kereta bergerak, troli bergerak, apa, objek tergantung, objek naik atas, turun bawah, tu tadi force. Okay, force. Bila kita cerita impulsive force, yang ni adalah force tapi melibatkan pelanggaran. Okay, pelanggaran. Contoh macam ni, orang ni high jump. Mana pelanggaran dia? Mana impulsive force dia? Impulsive force dia bukan waktu dia lompat. Waktu dia jatuh langgar tilam tu. Tu baru ada impulsive force, sebab waktu tu ada pelanggaran. Dekat bantal. Bantal. Mana ada orang lompat atas bantal, Lip? Lompat atas tilam. Lompat atas bantal tu kat rumah je. Kalau macam ni letak bantal, masak dia. Okay. Tilam. Okay. Tak apa, biasa tu. Okay. What is the function of the mattress? So, apa tujuan dia letak tilam? So, untuk impulsive force, kalau SPM, soalan dia selalunya berlega-lega kepada konsep yang sama, which is dia letak tilam tu, the purpose is to reduce. Okay, terbalik pula. To reduce impulsive force. Okay, nak pandang ke bawah ni maksudnya. Reduce impulsive force, kurangkan dia punya daya. Cara dia, increase the time of impact. Tambahkan masa pelanggaran. So, kalau kita nak force tu kurang, kita kena increasekan masa pelanggaran. Tambahkan time of impact.
Okay, contoh lain, kalau aplikasi lain selalu keluar macam naik kereta ada airbag. Pam, accident. Airbag keluar. Apa tujuan airbag? So airbag tu akan melambatkan muka kita langgar steering. Okay, dia melambatkan. Bukannya dia tak bagi langgar, terlanggar juga. Tapi waktu kita langgar tu, masa nak langgar tadi dah longer. So force yang bertindak is smaller sikit. Sama juga seat belt. Seat belt pun bila dia kita gerak ke depan, seat belt tu akan cuba tahan kita dari ke depan. Okay, so increase time of impact, smaller impulsive force. Cikgu. Yes. Kalau front crumple zone dia reduce masa untuk pelanggaran ke? Okay, term kena betul eh. Bukan reduce masa pelanggaran. Meningkatkan masa pelanggaran, mengurangkan daya impuls. Okay, meningkatkan masa. Tujuan dia sama. Crumple zone tu bila dia crumple, dia ambil masa. Okay, bila dia nak remuk tu dia ambil masa. So masa tu akan buatkan dia lambat sikit force tu nak sampai ke kita. Okay. Tu purpose crumple zone. Okay, so tapi ada masalah juga sebenarnya. Orang masih lagi kaji. Contoh, kalau korang tahu dulu, siapa yang ada kereta lama-lama, cuba check, ada tak airbag? Tak ada airbag, tak ada airbag. Lepas tu, dia canggih sikit, dia ada airbag. Kat siapa? Dekat pemandu. Okay, so kalau accident, pemandu hidup, penumpang mati. Lepas tu, dia buat canggih sikit. Pemandu dengan penumpang depan. So kalau accident, pemandu dengan penumpang depan ada possibility hidup, belakang mati. Sekarang kalau kereta-kereta baru, cuba tengok berapa airbag. Siapa ada family ke, mak ayah ke, saudara mara ke yang ada kereta baru, airbag semua sekarang 5, 7, okay, Sufian Suhaimi kata apa? 11, keliling, yes. Tapi kalau korang nak tahu, bila dah ada banyak pula, ada pula satu kajian yang baru. Orang mati. Sebab apa? Lemas dalam airbag. So masalah juga. So sentiasa ada ni. Okay, cikgu kalau kapal terbang macam mana? Kapal terbang macam mana? Kenapa dengan kapal terbang? Kapal terbang dia sebab dia possibility untuk dia berlanggar dengan orang kat atas tak ada. Okay, kapal terbang memang tak ada airbag lah. Okay, kapal terbang setakat ni untuk safety. Sebab kapal terbang kapal terbang adalah pengangkutan paling selamat. Okay, tapi korang rasa dia tak selamat sebab sekali dia accident matinya ramai. Okay, sekali dia accident tu matinya ramai. Okay, tapi kalau dia paling paling selamat lah. Okay, sebab kereta kita banyak kat jalan raya. So dia macam ni, bila kita cipta sesuatu atau bila engineer cipta sesuatu, dia mesti ada purpose, mesti ada sebab. Contoh bila kapal terbang pun ada masalah juga. Kapal terbang pun contoh, dulu kalau korang nak tahu, dulu kapal terbang dia tak boleh naik lepas awan. Dia tak boleh naik lepas awan. So bila dicipta pula kapal terbang yang naik lepas awan, maknanya kenapa nak naik lepas awan? Bila kita pergi higher altitude, dia less resistant. So kapal terbang boleh bergerak lebih laju. So kalau dulu dia bergerak tu dia kena langgar dengan awan, lambat sikit nak sampai. Okay, jap. Apa soalan tu? Nabiha tanya, cikgu soalan tadi kenapa A tu jawapan dia tak payah negatif. Yang mana? Jap, Nabiha cikgu. Yang mana ni? Soalan 27. Okay, soalan 27. Kenapa A tu jawapan dia tak payah negatif? A jawapan dia kenapa tak payah negatif? Oh, maksudnya kenapa kita anggap ke bawah tak negatif? Macam tu. Oh, okay. So, dia macam ni tau. Bila kita cerita force dia ada direction. So, direction tu sebenarnya kita yang assign. Boleh je cikgu bo negatif, boleh je cikgu bo positif. Tapi selalunya kita akan ikut gravity. So kalau ke bawah kita anggap positif, ke atas negatif. Tapi sebenarnya tak kisah pun. Tak kisah pun nak letak positif negatif. Sebab positif negatif kat situ adalah direction. Okay, positif kat negatif tu adalah direction. Okay, dapat tak?
So kapal terbang, ah balik cerita kapal terbang tadi. Kapal terbang dulu pun dulu ada masalah, dia dah naik sampai atas tapi meletup juga, terhempas. Lepas 3 kali terhempas, baru orang tahu apa masalah kapal terbang tu, dah naik tinggi boleh terhempas. Tingkap dia. Tingkap waktu tu bentuk petak. So kalau kita belajar bentuk petak, bucu tajam. So bila bucu tajam, area dia kecil, pressure dia tinggi. So banyak pressure dekat bucu kapal terbang tu menyebabkan kapal terbang tu meletup. So that's why lepas tu barulah dia, oh rupanya kena buat less pressure, bentuk tingkap tu bentuk oval. So sentiasa ada improvement lah, macam tu. Okay, so kereta tadi pun samalah, itu tujuan dia. Dia nak improve, dia nak improve daripada 2 biar orang lain semua selamat. Tapi ada pula masalah baru, masalah baru pula orang lemas. So nanti tengoklah apa pula improvement yang ada. Okay, so what is the function of mattress? Sentiasa cari jawapan ni. To reduce the impulsive force. Okay, to reduce the impulsive force, to increase time of impact. Okay, so jawapan yang ada kat sini, to reduce impulsive force. Increase time of impact tak ada. So jawapan dia C. Okay. So sama juga 29, parachute landing. Kenapa dia landing? Kenapa nak landing? Dia kena bend kaki dia, nak kena bengkok kaki dia. Reason yang sama. To increase time of impact, menambahkan masa pelanggaran. Tujuan? To reduce impulsive force. Reduce impulsive force. Impulsive force antara siapa? Kaki dengan tanah. Okay, so tujuan dia, kenapa dia bend? To lengthen the time of impact. Nampak macam betul. To shorten the time of impact. Salah. To lengthen the time of falling. Ni pun salah. So kita ambil jawapan A. Lengthen the time of impact. Memanjangkan masa hentaman. Okay, so soalan ni selalu macam tu lah. Okay, so yang seterusnya, yang ini, kita ambil yang ini. Ni pengiraan. So diagram show a box with a mass of 55 kg. So kalau soalan kira-kira, sebab bab 2 ni banyak formula, so sentiasa, nasihat cikgu, sentiasa list. Okay, list down. List down ni jarang lah sikit nak buat salah. Kalau tak list ni, insyaAllah salah pilih formula selalunya. Tapi kalau korang dah cekap, saya cakap tu kat sini, yang join-join malam ni banyak yang asrama penuh sebagainya, dah power kan. Semua power ni. So kalau dah power, tak list pun tak apa. Tapi cikgu sentiasa nasihatkan list. Sebab list ni nak jadikan habit. Bila korang masuk universiti, dia bukan simple-simple formula macam ni. So better you list down. So belajar dari sekarang untuk listkan, listkan. So box with a mass 55. Lepas tu dia drop daripada atas, dia jatuhkan. Okay, sebelum dia jatuh tu, laju dia adalah 12 meter per second. Okay, waktu dia drop bersuasa, berapa laju dia? Dia nak drop kan? So dia mulalah dengan laju kosong. Yang ni yang ramai tak perasan. Yang kat sini. Okay, benda tak bergerak, lepaskan. So sebelum dia jatuh, laju dia adalah 12 meter per second. So berapa lama tu? The box stop 2 second after touching the ground. Okay, so dia punya time of impact is 2 second. So kita ada semua maklumat. Dia tanya, what is the magnitude of impulsive force? Okay, kita ada dua formula. Impulsive force ada satu formula. MV minus MU over T. Okay. So cikgu nak tunjuk satu-satu dia punya unit. So 55 kg times 12 ms negative 1 k minus, okay, 55 darab dengan kosong. Kan U dia kosong? So tak payah letak pun tak apa, tahu kosong. Okay, cikgu tak letak pun tak apa sebab tahu kosong. 55 darab kosong, kosong. Over 2 second. So korang akan dapat apa? Korang akan dapat nilai dia ialah, mana pula kalkulator? Oh sudah. Ni mesti kan nak aku main ni. Paksalah cikgu congak. Okay.
So 55 times 12 divided by 2. 330. Okay, cuba nak tunjuk unit. So kg ms, s kat bawah, bawah ni atas, ms negative 2. So ms kg ms negative 2 sama dengan apa? Bersamaan dengan newton. Okay, newton. So jawapan dia B, bola. Okay. Alright. So impulse with force. Ini pun sama juga. Siapa yang main bola jadi keeper? Okay, jadi keeper. So gambar yang pertama tu, bola sampai dia tahan macam tu je, letak tangan, pam, kena. Okay. Ataupun yang 5.2, 5.2 bola datang, dia tarik tangan dia ke belakang sikit. Okay. So keeper yang bijak, 5.2. Keeper kurang bijak, 5.1. Okay, kenapa? Sebab kalau yang ini dia tahan terus, the time of impact is shorter. What happened to the force? Bigger force. Apa jadi pada tangan? Sakit. Bila dia tarik tangan ke belakang, okay, so tarik tangan ke belakang, apa dia buat? Dia increase the time of impact. So what happened to the force? The force will be smaller. So which of the following explain the magnitude of impulsive force on the hand? So 5.1, impulsive force is big. 5.2, impulsive force is small. So mana yang dua-dua betul? C, cacing. Okay. Alright, so korang boleh nampak sini sampai 32, 33 pun samalah. Okay, so cikgu lajukan sikit 30 ni. Bend his leg, kenapa dia nak bend his leg? Apa tujuan dia? To increase the time of impact, to reduce impulsive force. So cari je jawapan. To reduce apa? To reduce impulsive force. Okay, safety features in the vehicle, tujuan dia sama. Why are the front and rear section of the car designed to crumple easily? Okay, tujuan dia is to increase the time of impact and to reduce impulsive force. Cari je jawapan tu. Okay, sama juga 34. Kereta berlanggar, pam, dia langgar. Apa jadi? The crumple zone is designed to lengthen the collision time. Okay, ataupun to increase the time of impact. Okay, any further question untuk yang ni? Ada sebarang cikgu, soalan? 32 apa cikgu? 32 Fan, 32 bola. Reason yang sama. Increase time of impact, reduce impulsive force. Increase time of impact, reduce impulsive force. Dapat Fan? Tak berlambat. Thank you. Okay. So, yang gravity ni cikgu stop dulu. Yang ni nanti dulu. Kita nak ke paper 2. Okay, so kita nak ke paper 2. Oh, ada force sikit kat sini. Sorry. Ada soalan force. Kita tengok ke muka surat. Okay, tak apa nanti dulu. Kita pergi ke paper 2 dulu. Okay, so cikgu nak ke paper 2 dulu untuk hari ni. Okay, so paper 2 kita start dengan muka surat. Kalau muka surat situ 40. Okay, muka surat 40. Tapi kalau korang ada PDF tu, PDF tu dekat 21. Okay, PDF 21. Kalau dia punya muka surat 40. Okay, muka surat 40, PDF 21. Okay, semua orang buka dulu. Okay, dah. Dan oh, ramai juga hari ni. Cikgu terasa nak selfie pula. Okay. Tering-tering. Alamak, tak nampak.
Okay, dah eh? Okay, so ini soalan melibatkan ticker tape. So this is the experiment. Okay, so korang boleh ingat eksperimen ni. Okay, korang boleh ingat eksperimen ni. Eksperimen ni untuk paper 3 eh. Lagi sekali cikgu, saya belum sempat senyum. Okay, nanti dekat hujung nanti kita ambil gambar, kita selfie. Okay, sekejap lagi. Kau senang ni nak ambil gambar Sufian Suhaimi ni. So diagram 1.1 show a trolley moving down an incline plate. So korang boleh ingat arrangement untuk paper 3, okay? Paper 3. Arrangement untuk paper 3. Okay, so bila ticker tape, korang kena tahu yang pertama adalah ticker tape boleh dapat apa. First, you can, number one, from the ticker tape, you can describe the motion. Kita boleh bagi tahu, oh, troli tu bergerak makin laju ke, constant velocity ke, accelerate ke, stationary ke. Kita boleh describe motion tu, boleh bagi tahu pergerakan dia macam mana based on ticker tape. Number two, from ticker tape kita boleh measure velocity, boleh calculate velocity, boleh cari hal laju. And the last one, from the ticker tape kita boleh kira juga acceleration. And kalau korang perasan dalam yang tahun ni 2002 sampai 2012, and basically kalau kita teruskan nanti 2012, 2013 sampai 2018, korang akan nampak yang soalan melibatkan pengiraan ticker tape. Okay, maknanya dia cari find the acceleration, find the velocity. Tak keluar paper 1. Tak keluar paper 1. Okay, dia boleh keluar paper 2. And soalan ni pun kerap juga keluar dalam paper 2 this past 2 years untuk peperiksaan percubaan, tapi tak keluar juga SPM. Ha, so mungkin tahun korang SPM 2021 tu ada. Ha, so tahun ni insyaAllah tak ada SPM, dah umum dah eh. Ha, korang tak ada SPM tahun ni, korang SPM tahun depan. Apa itu lah, student cakap cikgu, bash apa? Bash corona. SPM bash corona. Okay, so kita nak tengok kat sini. Bila kita ticker tape, pertama, yang ni kesalahan lazim yang cikgu selalu nampak. Okay, kalau cikgu nak tanya, antara PQ dengan ST. Okay, so dekat mana initial velocity? Maksudnya, ticker tape ni dia ketuk dekat mana dulu? Dekat mana dia ketuk? PQ ke ST? Okay, so ramai jawab PQ. So maknanya semua orang bijak-bijak dah ni. So dia akan ketuk dekat bahagian yang ada anak panah, ikut arah anak panah. So if the arrow is going to the left, maknanya dia ketuk PQ dulu. So kalau korang kena cari acceleration, ini adalah initial velocity, hal laju awal. Yang ST ni adalah final velocity. Tu contoh. Okay, contoh. So, apa jadi kepada motion ni? Maksudnya, dia mula-mula rapat. Rapat ni maksudnya dia slow. Jauh ni maksudnya dia faster. So, what happened to the motion? Kalau kita nak describe number one, describe the motion. So, the motion is, the trolley is accelerate. Okay, troli tu bergerak dengan pecutan. Sebab daripada perlahan, jadi lagi laju. Okay, tapi kalau contoh, dia tukar anak panah. Anak panah ke arah kanan. Ini kena faham. Kalau anak panah ke arah kanan, bermaksud ST dulu. Kalau ST dulu, bermaksud dia laju dulu. PQ kat belakang. Perlahan. So, dari laju ke perlahan, kalau arrow ke kanan, maksudnya motion ni dia decelerate. Okay, so cikgu harap yang tu clear. Kalau arrow dia ke kanan, daripada laju jadi perlahan, decelerate. Tapi soalan ni arrow dia ke kiri, so dari perlahan ke laju, accelerate. Okay, so kita tengok dulu dia minta apa. So ini soalan SPM 2011 nombor 1. Nombor 1 markah dia tak banyak, 4 markah je. Okay, 4 markah sahaja. So yang pertama, underline the correct answer in the bracket to complete the sentence.
Okay, the type of current used in the ticker timer. So kita gunakan current apa kat sini? Ticker tape ni, ticker timer ni pakai current apa? Okay, so jawapan dia adalah alternating current, arus ulang alik. Okay, sekejap, ada soalan kat sini. Cikgu terima soalan dekat bahagian chat. Cikgu, kalau saya kata increasing velocity instead of accelerate, boleh tak? Jawapan dia boleh. Okay, boleh. Increasing velocity tu maksudnya accelerate. Boleh juga, diterima. Okay, diterima. Okay, korang tak nampak soalan tu kan? Ha, soalan tu special, cikgu je nampak, korang tak nampak. Okay, so B. Based on the diagram, markah pertama. B, based on the diagram, one tick is represent by the time taken from, okay. Tick tu kita kira mana? Tick macam cikgu cerita semalam, siapa yang join semalam, tick itu adalah gap. Okay, tick tu adalah gap. Titik ni kita panggil dia dot. Kalau bahasa Melayunya, titik. Celah ni adalah tick. Bahasa Melayunya, detik. So korang boleh ambil tick mana-mana saja. S, T, P, Q, Q, R, R, S, S, T. Mana-mana je. Jawapan betul. So nak ambil P, Q boleh. Q, R boleh. S, T boleh. R, S boleh. Mana-mana sahaja point. Jadi between two dot. Antara dua titik. Bersebelahan. Okay, antara dua titik bersebelahan. Okay, so dia suruh compare. Compare the distance PQ and ST. Okay, apa jawapan korang kalau suruh compare? Apa ayat compare? Cuma nak tengok. Macam mana korang buat ayat compare? Compare the distance between PQ and ST. So, macam mana ayat comparison? Okay, what will be the comparison? PQ and ST. Okay, siapa nak cuba? So, boleh letak dekat chat. ST is further than PQ. Okay. Okay, tapi kalau boleh sebab dia compare distance kan. Mungkin sedap sikit kalau kita buat ST is longer than PQ. Okay, Nabiha buat PQ. Okay, boleh juga nak buat macam ni. PQ is shorter dan ST pun boleh. Okay. ST lebih dari PQ boleh. Tapi kalau boleh, korang tulis ayat lah. Okay, korang tulis ayat. Sebab yang part ni dia ada khilaf sikit. Khilaf tu maksudnya ada cikgu dia terima. Ada cikgu dia terima ST more than PQ. Ada dia terima. Ada sekolah yang cikgu dia tak bagi. So selamat dia ayat. Ayat confirm dia terima punya. Kalau jenis skema, skema boleh buat macam ni. The distance between PQ is shorter than the distance between ST. Lebih panjang lah. Okay, sebab dia dah bagi, kalau korang, ini benda yang korang tak pernah baca tau. Bila dia bagi paper tu dekat depan, lepas korang buka kulit dia, dia ada arahan. Okay, dia dah bagi tahu dah, bahagian A boleh jawab dengan ringkas, semua dia dah bagi tahu. So tak payah tulis panjang-panjang. Okay, state the type of motion. So the motion is, ada kawan korang tadi nak kata apa? Apa tadi kawan? Kawan korang tu tadi lupa pula. Increasing velocity boleh. Okay, so nak kata trolley move with an acceleration pun boleh. Mana lah? Okay, empat markah. Okay, empat markah. Alright. No homo tu apa, Lip? Cikgu tak faham. Korang bahasa pelik-pelik, cikgu tak faham. Okay, so kita pergi ke next 2.4. So korang nampak eh? Ini yang 2002 sampai 2012. Maksudnya, kalau kita tengok paper 2.1, okay, topik 2.1, korang belajar apa? 2.1, korang belajar pasal the difference between distance and displacement. Beza jarak sasaran. Beza laju halaju.
speed and velocity. And the third one korang belajar acceleration. And the next one yang korang belajar is ticker tape. So soalan atas ni 2.1. Ni 2.1. Sebab tu tulis kat situ, linear motion 2.1. Okay, 2.2 korang belajar apa? 2.2 korang belajar motion graph. Graf gerakan, motion graph. So motion graph korang nampak ni kat bahagian A. Untuk 2002 sampai 2012, dia tak ada kat bahagian A. Sebab 2.2 adalah motion graph. Tak ada motion graph kat sini. 2.3 inertia, lagi tak ada dekat paper 3. Okay. Sebab dia tak ada formula, dia jarang sikit dari paper 3. Selalunya kalau ada pun dia gabung. Dia tak ada single question, hanya untuk inertia. Okay, so 2.4, momentum. 2.4, momentum. So momentum dekat sini, macam kita cerita semalam, dia ada berkaitan dengan collision. So korang kena tahu collision yang mana. Elastic, inelastic, explosion. Okay, so ni bola pingpong, langgar. Lepas langgar kena tengok cantum ke tak. Okay, so kalau collision, macam kita cerita semalam, cikgu recap balik. So dia ada okay, principle conservation of momentum. So kalau langgar, lepas langgar tak cantum, elastic collision nama dia, pelanggaran kenyal. Langgar, lepas langgar cantum, gerak sekali, inelastic, tak kenyal. Okay, ataupun explosion, mula-mula gerak sekali, tiba-tiba berpisah, yang tu explosion. So dekat sini, kita tengok kat sini dia langgar, dia tak cantum. So maknanya ini adalah elastic collision. Bahasa Melayu, pelanggaran kenyal. Okay, pelanggaran kenyal. Okay, kita tengok apa maklumat yang ada. So ni soalan nombor 5. So kalau soalan nombor 5, markahnya berapa? 8 markah. Okay, 8 markah. So mungkin ada yang tak tahu, cikgu tulis sikit. Untuk paper 2, markah 100. Bahagian A, macam kita tengah discuss sekarang, is bahagian A. The question you have is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Markah dia bertambah-tambah. 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 12. So kalau tengok soalan tu nombor 5, dah tahulah markah dia 8. Okay, so kita buat markah 8. So table show the momentum of the bowling ball and the bowling pin before and after the collision. Sebelum dan selepas. So ini korang tak kira sebab dia dah bagi tahu the momentum. Maksudnya bola ni, bola bowling tu dah darab dah, dah darab dengan velocity dia. Okay, tak tahu berapa velocity dia, tapi dia kata dah darab. Momentum dia adalah 2.5 kg ms-1. Bola bowling stationary, so kita tahu stationary velocity kosong, so momentum dia pun ikut kosong. Macam kita cerita semalam, every object ada mass. Mass tak boleh kosong. Kalau momentum kosong, it's not because of mass. Bukan sebab jisim, tapi sebab velocity. So recap balik 2.1, bila pula velocity tu kosong? Kalau objek tak bergerak. Okay, so bawah ni dua-dua bergerak, maknanya dua-dua ada velocity and dua-dua ada momentum. Okay, so first, what is the meaning of momentum? Okay, so product of mass and velocity, hasil darab jisim dan halaju. Hasil darab jisim dan halaju. So kalau nak sedap sikit boleh buat hasil darab jisim sesuatu objek dan halajunya. Okay, product of mass of an object and its velocity. Boleh juga, nampaklah macam bijak sikit. Bukan bijak sikit, bijak banyak. Tapi markah sama, markah satu.
Okay, so based on diagram 5 and table 5, determine the total momentum before. Okay, so total momentum. Total eh, total tambah. Maksudnya, before kita ada momentum of the ball plus momentum of the pin. Total dia 2.5 kg ms negative 1. Okay, so after collision berapa pula total dia? Tadi bola bowling tu momentum dia besar. Okay, this is momentum for the bowling. This is momentum for pin. Okay, after collision, momentum of the bowling ball dah reduce. Now become 0.4 je. So apa jadi pada pin pula? Pin tadi tak gerak, tak ada momentum. Tiba-tiba dah langgar ada momentum 2.1. Okay, total 2.5 juga. Okay, so kita nampak apa jadi pada bowling. So the bowling ball, the momentum of bowling ball reduce. Momentum of the pin increase. Tapi kalau kita total up, okay, like this one, this is the total momentum before the collision and total momentum after the collision, it is the same. So bila disuruh compare, answer 2.B1 to B2, the answer is the same. Same. Ha, bahasa Melayunya same. Sama. Ha, same tu bahasa Perak kot. Ha, same. Okay, so state the conclusion. So conclusion dia adalah the principle, which is total momentum before collision equal to total momentum after the collision. Okay, perkataan total jangan lupa eh. Okay, perkataan total tu wajib. Okay, wajib. Mesti ada. Okay, so name the principle. So, principle conservation of momentum. Okay, so bahasa Melayunya untuk yang atas tadi, jangan lupa perkataan jumlah. Okay, jumlah momentum sebelum sebelum berlanggar sama dengan jumlah momentum selepas berlanggar. Kalau yang bawah ni bahasa Melayunya adalah prinsip keabadian. Bukan prinsip keabadian cinta, tapi prinsip keabadian momentum. Keabadian cinta tu lagu. Yang ni fizik. Okay, prinsip keabadian momentum. Okay. Cia, cia, cia. Okay. Okay, nombor tiga. State one condition needed in order to apply. Lain macam cikgu malam ni. Oh, ya ke? Cikgu sesama. Mungkin dia effect sikit kot. Okay, state one condition needed in order to apply the the physics principle. So, apa syarat dia? Okay, so apa syarat yang membuatkan momentum tu, the total momentum dia sama? Okay. So, kita assume, so apa condition ni, maknanya apa yang kita assume? Kita assume that dia punya momentum boleh sama because dia panggil, astaghfirullahaladzim, itulah, jangan tegur, nampak tak? Bukan, bukan no unbalanced force. Dia tak ada kaitan dengan force. Astaghfirullahaladzim.
Okay. Mari tengok tu. Cikgu dah terlupa. Close system. Okay, jap. Ni kejap. Tiba-tiba cikgu blur pula sekarang. Okay, kejap. Nanti cikgu recap balik. Dia ada. Dia macam, dia ada tapi dia tak nak keluar. Okay. Boleh, kita tengok dulu. Dia berkaitan dengan law ke? Dia berkaitan dengan apa? Law, law. Law. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Tak ada. Okay, kejap lagi, kejap lagi. Kejap lagi dia keluar, datang balik. Nanti cikgu beritahu. dia hilang. Okay. Dia malu lah tu lah. Dekat tapi jauh lah. Cia, cia, cia. Okay, the total kinetic energy. Kita ambil C dulu. E. The total kinetic energy of the bowling ball and the bowling pin after the collision decrease. What type of collision? Okay. Maksudnya, ini dia bukan soal, dia tak, dia bukan soalan yang tadi tau. Okay, ni maknanya soalan lain. So pertama yang kita kena ingat, yang ni kena ingat eh. Kalau pelanggaran tu elastik, okay, ataupun pelanggaran tu pelanggaran kenyal, ada dua benda yang conserve. Ada dua benda yang sama. Yang sama tu yang pertama, the total momentum. Okay, total momentum before and after. Before equal to total momentum after. Number two yang sama adalah total kinetic energy. Okay, total kinetic energy before and after sama. Okay, ni ini elastik. Okay, so next one, kalau inelastic. Inelastic, okay. Ataupun tak kenyal. Tak kenyal ni berlanggar cantum, ingat eh. Tak kenyal berlanggar dia cantum. Okay, kalau kenyal macam tadi, langgar tak cantum. Ini kira kalau cikgu buat gambar dia, ni langgar. Lepas langgar gerak asing-asing. Kalau inelastic, langgar. Lepas langgar gerak sekali. Okay, so kalau yang lepas langgar gerak sekali, ini total momentum sama. The total momentum before and after still apply. Still apply the principle conservation of momentum. Prinsip keabadian momentum. Which is total momentum before sama dengan after. Okay, sebelum berlanggar sama dengan lepas berlanggar. Tapi yang ni berbeza. Total kinetic energy tak sama. Before and after tak sama. Okay, before and after tak sama. So kinetic energy formula dia half mv square. So dekat sini cikgu tak boleh nak prove kan. Sebab soalan ni pun kita tak ada cukup maklumat untuk cikgu tunjuk. Tapi ini benda yang korang kena ingat dulu. So bila dia kata kat sini, the total kinetic energy of the bowling ball and the bowling pin after decrease, maksudnya dah tak sama lah. Okay, sebab dah decrease. So maknanya total kinetic energy before and after tak sama. So boleh tanya what type of collision? So this is an inelastic collision. Inelastic collision. Bahasa Melayunya pelanggaran tak kenyal. Okay. Okay, so ni. Okay, korang tengok cikgu punya cawan. Special tak cawan cikgu? Cawan cikgu hilang. Cawan gaib. Cuba teka, kenapa cawan ni gaib? Teng-teng-teng. Pak, muka cikgu pun gaib. Sebab hijau. Ya, tepat sekali. Sebab warna dia hijau. Okay, apa saja yang warna hijau dia akan tukar jadi ni. Saja muka cikgu pun tak ada. Okay. So maknanya apa? Sajalah kan. Kau bayangkan kalau yang mengajar korang adalah apa? Bruce Banner. The Hulk tu.
Okay, so dia jadi The Hulk, lepas tu dia duduk depan green screen. Kau rasa apa jadi? So tak ada nampak lah muka The Hulk tu. Okay, gurau. Okay. Alright. Cikgu maksudnya background cikgu hijau ke? Haa, background cikgu hijau sebenarnya. Korang nampak dia kan? Tapi background cikgu sebenarnya hijau. Nama dia green screen. Green screen. Cikgu beli tak lah. Beli kain hijau je. Beli kain hijau je. Kain hijau berapa ringgit? RM18. Kain hijau RM18 je. PKP kan? Orang kedai kain pun rugi. Dia pun jual murah. Ingatkan rumah cikgu still pagi. Wow. Ya cikgu ngajar korang dari London kan? Tu yang pagi tu. Okay. So, kita tengok kat sini. So, ini tadi kita recap balik. Ini 2.4. Okay, 2.5 topik dia apa? Okay, just kita nak cikgu nak tunjuk dia punya ni. So, 2.1 yang tadi sampai ticker tape. 2.2 graph. So, paper 2 kat sini korang tak nampak lagi graph. 2.3 inertia. Inertia pun korang tak nampak. Korang terus nampak 2.4 momentum. 2.5 force. Okay, tapi force kat sini 2.5 punya force tak masuk. Sebab kalau korang ada buku teks, korang boleh recap balik. Force dia ada 2.5. Lepas tu 2.6 impulsive force. 2.7 pun force. 2.7 tu balance dengan unbalanced force. Okay, sekalikan. Lepas tu 2.8 kot. 2.8. So tu semua force. So force kat sini dia tak masuk yang awal-awal. Dia masuk yang belakang sikit. Okay. So nanti kita akan tengok. Cikgu buat background macam mana? Kalau korang pakai Zoom, dia boleh tukar background. Dia boleh tukar background. Okay, dekat Zoom dia tukar background. Nanti korang cari-cari ada yang boleh tukar. Okay, so kita ambil impulsive force. So ni, kalau yang soalan telur ni, ada sekolah dia sebab buat pertandingan lagi. Dia buat pertandingan apa eh? Ambil telur, pergi kat tingkat 3, jatuhkan, siapa yang tak pecah, dia menang. Kebat kan? So korang pun fikirlah macam mana. Ada yang letak parachute lah, ada yang letak span kat bawah lah. Macam-macam lah idea korang. Tu nak bagi korang punya instill the idea. Tapi dia nak uji apa? Dia nak uji korang punya pemahaman pasal impulsive force. Ada student dia rap dengan bubble rap, macam-macam lah idea korang. So it's good because tu korang punya idea. Tapi korang tahu tujuan korang rap dengan bubble, bubuh, span dan sebagainya is to increase the time of impact and to reduce impulsive force. Ada yang pakai parachute, yes. Okay, so diagram ni tunjukkan telur being dropped on a wooden block. The egg crack after the impact. The velocity of the egg just before the impact is 5. Just before. Maksudnya betul-betul nak langgar dah lah. Langgar. So bila dah langgar tu dah pecah, tak ada dah lah. Okay, dah tak ada lah speed dia. Dia dah stop. Okay, the next one. Soalan pertama, name the force involved during the impact. Okay, kita tengok dulu ni soalan berapa. Ni SPM 2009, soalan nombor 2. Soalan nombor 2, markah dia sikit je, 5. Sikit tak sikit pun. Adalah markah kan, 5 markah. Okay, so selalunya kalau soalan macam ni dia akan ada kira-kira lah. Okay, selalunya akan ada kira-kira. Okay, so another things, kira-kira untuk paper 2, banyak ke sikit? Tu antara soalan yang popular. Okay, so ini just bagi korang punya knowledge. Paper 1, setakat yang cikgu tengok dari dulu, daripada, kalau cikgu tengok, sebenarnya cikgu tengok sebelum cikgu SPM. Okay, sebelum cikgu SPM lagi. So, paper 1 selalunya kalau kita kira-kira daripada 50 tu, maksimum pun, maksimum. Okay, maksimum, 10/50 maksimum. Tapi average selalunya 8 soalan/50 kira-kira. Bahasa mudahnya yang kena guna formula, calculate dan sebagainya adalah 8/50. Okay. Kalau paper 2 markah dia 100. Rasa-rasa. Cikgu nak test korang dulu. Rasa-rasa korang lah. Rasa-rasa. Berapa markah per 100 kena kira? Rasa-rasa. Kita main korang punya rasa dulu. Okay, siapa ada idea? Okay. Tengok ada tak? Korang rasa berapa?
Wish, tak ada jawapan lagi ni. Okay. Tak ada idea langsung. 60. Agak-agak lu. Banyak sangat tu. 60 per 100. Kira-kira. Oi, banyak. Tak ada. Tak sampai. Tak sampai 60. Okay. So, jawapan lain 30. 30. 20. 25. 30. Okay. 18. Okay. Selalunya dalam 18. Okay. Setakat yang cikgu kira selalunya 18. 18 markah. Okay. So maknanya 18 markah melibatkan kira-kira. So kebanyakannya 18 markah melibatkan. Contoh. Kalau kita tengok yang atas tadi, yang kita buat soalan ni kan. Walaupun dia momentum, walaupun kena kira total momentum kat situ, tu dah 2 markah lah. Contoh macam tu lah. So kalau macam ni ada lagi, ni ada kira-kira. Ni lebih ni sikit. Okay, so untuk yang ni soalan nombor 2, selalu nombor 2 ada kira-kira lah. Nombor 2 ada kira-kira. Soalan yang jarang ada kira-kira sebenarnya nombor 5 dengan nombor 8, nombor 5, nombor 6. Nombor 5, nombor 6 jarang ada kira-kira. Okay, jarang ada kira-kira. Nombor 8 pun kadang-kadang tak ada kira-kira. Tapi in total selalunya dia akan, dia diversify. Kita tak boleh kata nombor 1 ada kira-kira, nombor 2 ada kira-kira. Tak deh, sebab dia diversify lah. Tapi at the end selalunya dalam 18 markah. Okay, 18 markah. So ni nombor 3, soalan nombor 2. So markah ada 5 markah. Soalan yang pertama, berlanggar tadi apa nama force? Macam cikgu cerita tadi. Force yang gambar macam kereta bergerak, ada orang tarik, tu tak berlanggar. So tak berlanggar, kita kira dia force lah. Macam kita cerita force. Tapi kalau berlanggar macam ni, pecah lah sebagainya. Berlanggar je nama dia impulsive force. Impulsive force. Okay. Right. So contoh kalau korang tumbuk, lepaskan tumbukan. Tu maknanya kita bagi force. Okay, kita bagi force. Tapi tak tumbuk siapa-siapa. Tak tumbuk siapa-siapa, force lah. Tumbuk yang muka orang, langgar muka dia, itu dah panggil impulsive force. So itu dia punya beza. Okay, give one reason why the egg crack after the impact. Okay, kenapa dia pecah? Okay, macam mana dia boleh pecah? Because kenapa boleh pecah? Because higher impulsive force. Okay, bahasa Melayunya daya impuls eh. Lupa pula nak tulis bahasa Melayu. Okay, higher impulsive force act upon the egg. Okay, daya impuls yang tinggi bertindak ke atas telur. So egg satu je, tak ada S. Okay. Titik lah ni. Okay, so short time. Apa short time? Short time tak boleh. Short time tak berapa betul. Dia kalau nak tepat, shorter time of impact. Tu boleh. Shorter time of impact boleh. Short impact time. Short impact time, okay, boleh. Time of impact is short, okay, boleh. Okay. Kadang-kadang kalau korang perasan cikgu baca tu, korang tak nampak sebab dia private. So cikgu je boleh baca, korang tak boleh baca. Okay. Tinggi pendek. Tinggi pendek. Apa tinggi pendek? Cikgu tak apa clear Alip. Tinggi pendek. Tinggi pendek confirm salah lah. Impulsive force too high. Boleh? Impulsive force too high boleh? Alip jangan tintong Alip. Okay. Alright. Impulsive force too high boleh. Okay, so bawah pula. The mass of the egg is 0.05. Calculate the momentum just before the impact. Okay, just before the impact. So dia nak momentum. Jangan kau pergi cari impulsive force pula. Dia nak momentum. So momentum MV
Memanglah soalan tu force the impulsive force, tapi soalan kat bawah MV. So mass dia 0.05 kg, velocity 5. Kita darabkan 5. MS negative 1. So dapat berapa momentum? Okay. So 0.05 times 5, 0.25. Unit jangan lupa. Okay, give one suggestion how you would avoid the egg from cracking when dropped from the same height. So korang bagi cadangan. Okay, so any cadangan yang mereducekan time of impact, boleh. Okay, maksudnya bantal. Okay, maknanya replace the wooden block dengan bantal. With, you ke bantal? Bantal bolehlah lembut. Okay, bantal yang lembut bolehlah. Soft pillow. Okay. Ataupun korang nak buat sponge. Okay. Thick sponge. Okay, boleh. Okay, apa lagi cadangan korang? Put a cloth or pillow. Okay, boleh. Cloth tak berapa, tak berapa sesuai lah cloth. Cloth, kalau kalau boleh ambil yang nilai sikit lah. Pillow, soft pillow, span, okay, thicker span, boleh. Okay. Kalau longer time of impact. Suggestion kita, memanglah tujuan kita. Okay, tujuan kita, kita nak longer time of impact. Itu tujuan. Itu tujuan. Kita nak longer time of impact. Tapi how? Okay, faham tak? How? Sebab dia tanya, give suggestion how. Memang kalau kita tak nak dipecah, betul. Kita kena increase the time of impact. Tambahkan masa pelanggaran. Tapi how? Channel nak buat. Channel nak tambah tu. So korang kena guna soft pillow, thick sponge. Purpose dia to increase the time of impact. Okay, right. So dapat ke situ. So berapa markah baru? 1, 2, 3, 4, 5. Cukup lah 5. Satu markah, 2, 1, 5. Sebab ni soalan nombor 2. 5 markah. Settle. Okay. Ini baru force. Nampak? Ni force equilibrium 2.9. So force kalau dalam syllabus lama dia banyak. Dia dekat 2.5 force, 2.6 impulsive force, 2.7 yang kereta tadi, vehicle, airbag apa semua tu, 2.7 masih lagi force, impulsive force. Lepas tu 2.8 and 2.9. Ni berkaitan dengan equilibrium and everything. So dulu kalau syllabus lama, force tu panjang. Okay, kalau syllabus baru, satu subtopik je, force. Settle. Okay, settle. Cikgu jangan lupa yang tertinggal tadi. Ya, cikgu tak lupa. Sekejap lagi kita tengok balik. Okay. So kita ambil ini kejap. Student study the effect of movement of leaf on the reading of wagging scale. The mass of the student is 50 kg. So dia duduk dekat wagging scale dalam leaf. Okay, so dia kata mass 50 kg. So itu mass. Maknanya mass ke mana? Mass dia lah, diri dia. Weight ke bawah. Weight, berat. So weight, jangan lupa weight, the formula of weight, mass time gravitational acceleration. So mass dia 50, and then gravitational acceleration, korang kalau SPM
Kalau syllabus lama, 10. Okay, syllabus baru dia dah tukar. Syllabus baru, the value of G, dia ambil yang universiti pakai, 9.81. MS negative 2. So, best sikit. Cikgu rekod ke? Rekod. Cikgu rekod. Okay, video semalam cikgu dah hantar dekat email eh. Dah dapat belum? Ada yang belum dapat ke? So, kelas yang semalam cikgu dah hantar dekat email. Dah hantar dia punya link video YouTube. So, video tu cikgu dah upload kat YouTube. Tapi YouTube pun macam private. Siapa yang daftar dapat tengok dulu. Okay, nanti mungkin cikgu akan, ni cikgu tak pasti lagi. Nak public kan belum lagi. Okay, so ini berapa dia punya weight? Weight dia 500 Newton. So, lepas ni kalau korang isi borang, dia ada tulis berat. Lepas tu dia tanda macam ni, lepas tu dia tulis sini kg, kau pangkah. Kau pangkah tu kau tulis Newton. Okay, lepas tu kalau katalah kita timbang macam orang ni, 50 kg. Okay, mass kita 50 kg, jangan tulis 50 kg. Kau tulis kat situ 500. Baru terkejut sikit dia. So kau tanya, betul ke awak 500? Betul, sebab awak tanya berat saya. Awak bukan tanya jisim saya. Jisim saya 50 kg. Okay, baru nampak bijak sikit. Okay, so dia kata, he record the reading of wagging scale when the leaf is. Nanti dia tampak kita. Tak adanya. Okay, so he record the reading of wagging scale when the leaf is at rest. Moving up. Okay, moving up with acceleration naik ke atas. And moving up with uniform velocity. And moving down with uniform velocity. Moving down with deceleration. Okay, so kita ambil macam ni. Cikgu buat sesuatu. First, bila kita belajar force, korang kena ingat balik. Ada dua keadaan. Net force dia boleh jadi kosong. Net force kosong tu maksudnya, kalau kata 50 ke bawah, 50 juga ke atas. 50-50. Bila 50 ke atas, tolak 50 ke bawah, dapat kosong. Bila boleh dapat kosong tu? Ada dua keadaan. Bila at rest. Nombor dua. Okay, pegun. Bila pegun. Ataupun bila bergerak dengan constant velocity. Bergerak dengan laju seragam. Okay. Sebab tu bila kita tengok kat sini. Bila at rest, wagging scale baca berapa? 50. Okay. Bila moving up with uniform velocity, laju seragam, laju sekata, berapa bacaan dia? 50. Okay, dia turun bawah. Turun bawah tapi bergerak dengan uniform velocity. Berapa bacaan dia? 50. Kenapa yang ni 50-50-50? Sebab nanti net force dia mesti kosong, kosong, kosong. Okay, clear tak? Okay. Sebab zero ataupun balance ada dua keadaan. At rest and uniform velocity. Jadi kalau weight dia 50, wagging balance tu pun akan baca 50. Okay, wagging balance yang bagi force dia ke atas 50. Okay, 50. So wagging balance tu bagi dia 50. Okay, tapi tengok bila dia move up. So bila dia move up, apa yang jadi? Cuba tunjuk kat sini. Bila dia move up, naik ke atas. Okay, dia naik ke atas. Weight dia ke bawah tadi 50. Tapi dia punya ni ke atas berapa? 60. Wagging balance tu baca 60. Okay. So bila dia turun ke bawah. Oh sorry. Yang bawah ni pula. Okay. Bila dia turun ke bawah, deceleration. Okay. Slow down. Dia turun ke bawah. Slow down. Sama juga. Okay. So apa jadi? Lebih. 60. Sebab apa? Naik ke atas dengan turun ke bawah, dia dalam keadaan unbalanced. Unbalanced. Tak seimbang. Okey tak? Unbalanced. Tak seimbang. Okey. So bila dia tanya bawah, the mass of a student 50 kg, what is the weight? 500 Newton. Okey. 500 Newton.
Okay, so based on the information, state two type of movement of the leaf when the reading of wagging scale equal to the mass. So first kita tulis tadi at rest, bila dia dalam keadaan pegun. Kedua, bila dia bergerak dengan uniform velocity, bergerak dengan halaju sekata, seragam. Ha. Okay. Okay. So dekat sini, F is the resultant force, R is normal reaction. Normal reaction of wagging scale, maksudnya wagging scale tadi, normal reaction tu ke atas. Ha, ni ke atas. Okay. And M is the mass of student. G is gravitational acceleration. Write the general equation. Show the relationship between F, R, M, G. Okay, F, R, M, G. Okay, so MG ke bawah. So MG ke bawah. Kenapa MG? MG weight, berat. Okay, MG ke bawah. So F is the resultant force. Okay, maksudnya macam ni kita nak cari resultant force. Resultant force adalah sama dengan N tolak MG. Okay, boleh juga kita buat resultant force sama dengan MG tolak N. So kalau resultant force dia kosong, okay, resultant force dia kosong, apa jadi? Kosong sama dengan N tolak MG, itu yang kita dapat. N sama dengan MG, itu yang kita dapat kat table tadi, 50 Newton sama dengan 50 Newton. Okay, 50 Newton sama dengan 50 Newton. Okay, tu dia punya equation. Okay, so kat sini ada persoalan? Okay. Sekejap eh. Okay. Right, ada soalan kat situ? Cikgu, R ke N? Eh, R is the normal force. Alamak, sorry. R is the normal force. So, R. Terima kasih Teguh. Cikgu pun tak perasan dia pakai R. So, R. Okay, dia pakai R. Thank you, Hakim. So, R lah, R. Dia pakai R, kita pakai R. Okay, thank you, Hakim. Okay, so bawah, when the leaf move up with acceleration. Okay, kalau dia move up acceleration, macam mana jadi formula dia? Okay, kalau dia move up, ada acceleration, dia jadi macam ni tau. Yang ke atas tadi R, kita kata dia naik ke atas, ada acceleration. Leaf ni ada, orang dalam leaf ni ada mass. And dia ke bawah tadi adalah mg. Okay, so dia naik ke atas. So kalau dia naik ke atas, formula dia akan jadi R. Sebab dia naik ke atas, so R lagi besar. R tolak mg sama dengan ma. Okay, so bila dia kata when the leaf move up, the normal reaction is greater, explain why. Okay, so kenapa? Sebab first, apa yang berlaku? Ya Allah, orang memang kecun pula. The force is unbalanced. Okay, so daya dia tak seimbang. Okay. So, bigger force. Apa tu? Okay. So, bigger force ke mana? Bigger force act upward. Okay, daya yang lebih besar bertindak ke atas. So, what is the observed on the reading of wagging scale when the leaf move
down. Okay, so kalau dia turun ke bawah. Okay, ni kita tengok ni eh. Ni dia turun ke bawah. So mg. Lepas tu, ini acceleration tapi ke bawah. Ini r dia. Ha. So kalau dia turun ke bawah, siapa lagi besar? Mg. Kalau turun ke bawah, mg lagi besar. So mg tolak r sama dengan ma. Okay. Jadi rasa-rasa apa jadi kepada r? So r kalau kita pindah ke sini, r adalah sama dengan mg tolak ma. So what happened to the value of r? Sebab wagging scale, kena faham tau. Wagging scale baca apa? Wagging scale baca normal reaction. Okay, wagging scale tu, pemberat tu, penimbang berat tu baca normal reaction, dia baca r. So kalau dia turun ke bawah with acceleration, what happen to the reading? The reading will decrease. Okay, the reading will decrease. Okay, so kenapa reading dia decrease? The normal reaction smaller than weak. Sebab daya tindak balas normal rendah berbanding berat. Okay. So ambil yang tu dulu. So force dia memang, dia memang bukanlah tricky pun, dia macam oh. Okay. So any further question yang ini? Okay, any further question? Okay, cikgu tunggu korang punya ni. Okay, tak ada. Tak ada. Okay, so tak ada. Betul, tak ada. Tak ada apa soalan yang sini. Okay, so cuba tengok dekat chat, tak ada. Alright. So kalau tak ada, kita last untuk hari ni, kita balik kepada yang tadi. Yang mana tadi? Muka surat. Mana muka surat tadi? Yang ni tadi, muka surat 42 yang momentum tadi. Okay, condition dia. So condition dia adalah dia, kita boleh assume ni kalau kita assume that no external force. Okay, no external force act on the system. Okay, kita anggap tidak ada daya luar yang bertindak. Okay, tidak ada daya luar yang bertindak. Okay, so yang soalan tadi, yang normal reaction macam mana less than weight? Okay. So, kalau korang ada, kalau kita naik lift, okay, kalau kita naik lift, okay, lift tu dia tak turun dengan acceleration tau. Okay, kalau kita cerita kita punya lift, normal kita naik lift. So normal kita naik lift, lift tu turun dengan uniform velocity. So dia turun sama laju. So kita tak rasa kita punya berat tu berubah. Okay, normal reaction kita tak rasa dia berubah. So kita tak rasa kita punya maknanya, kalau contoh, okay, so ini berlaku. Kalau kata korang duduk dalam lift and then tiba-tiba ada orang, okay, ada dalam lift, korang kat sini,
tiba-tiba ada orang potong. Pop, dia potong tali ni. Okay, putus. Korang pun, apa jadi? Korang akan turun ke bawah. Berapa korang turun? Korang akan turun, assuming tak ada air resistance, korang akan turun dengan the speed of 9.81 m/s-2 ataupun kalau kita ambil 10 lah. Okay, so ni maknanya, ni apa? Ni pecutan. Gravitational acceleration. Okay, pecutan. So, bila pecutan, apa jadi dekat korang? Korang akan terapung dekat dalam tu. Korang akan terapung kat dalam tu. Okay, tapi sekejap je lah. Sebab tu sampai kat bawah dah tak ada dah kan. Tak sempat nak cerita kat orang. Oh, aku terapung dalam lift. Tak sempat pun. Sebab kat bawah dah tak ada dah jatuh. Okay. So, konsep ni sama dengan kapal terbang. Okay, ada satu kapal terbang dipanggil G-Force. Kalau korang boleh check kapal terbang tu G-Force. G-Force tu dia kapal terbang yang tujuan dia, dia akan buat kat atas and then dia macam dia jatuh ke bawah supaya korang boleh terapung dalam kapal terbang tu. Nanti boleh check G-Force. Itu orang dia training nak pergi ke angkasa. G-Force bukan jam ke? Itu jenama. Betul juga. Okay, tu jenama. Okay, tadi ada siapa yang tak nampak tadi? Sekejap, cikgu tengok tadi ada kata tak nampak yang mana. Tak nampak yang mana tadi? Sekejap, cikgu. Sekejap, cikgu nak tengok jawapan tadi balik. Jawapan yang mana? Jawapan yang mana satu? Jawapan yang bawah ke? Salin dulu yang bawah. Yang bawah ke yang atas? Ini ikut. Cikgu, nak tengok yang condition. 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 Okay, okay. Condition. Kojap. Conditionnya, bahasa Melayunya, tidak ada daya luar. Bahasa Inggerisnya, no external force. Okay, keluar kerusi yang 0G tu. Kalau kerusi yang 0G tu, G-force bukan hamster. Dah mana pula G-force hamster? Oh, kartun. Mungkinlah. Cikgu tak tengok kartun tu. Okay. So, kalau macam tadi, bila dia turun dengan acceleration, maksudnya dia ada pecutan. So, balance tu apa? Wagging balance tu akan, nombor dia akan lebih rendah. Nombor dia akan lebih rendah. Okay, nombor, sebab wagging balance tu dia baca apa? Normal reaction. Normal reaction maksudnya macam ni tau. Bila korang berdiri dekat atas wagging balance, okay, korang berdiri kan? Korang berdiri atas wagging balance kan? Stationary, tak bergerak. So, bila tak bergerak bermaksud yang wagging balance tu baca, sebab korang punya, bila korang berdiri atas wagging balance, maknanya korang bagi wake ke atas wagging balance dan wagging balance terpaksa bagi another force kat korang, which is normal force. Jadi, berapa wake korang, itulah juga normal force yang wagging balance tu bagi. Sama. Tapi bila dalam lift yang jatuh ke bawah, okay, jatuh ke bawah. So, bila korang dalam lift dan jatuh ke bawah, okay, contoh kat sini. Okay, bila korang jatuh ke bawah, yang kat bawah ni lagi besar. Sebab jatuh ke bawah kan. Ni wake, MG. MG ni lagi besar. Yang ada pecutan. Okay, so yang kat atas ni normal reaction. So normal reaction tu siapa yang baca? Wagging scale tu baca normal reaction. So bila turun ke bawah, kita tahu MG tolak R sama dengan MA. Jadi MG tolak MA matematiknya sama dengan R. So R tu jadi lagi rendah. So normal reaction tu jadi lagi rendah. Okay, kalau betul-betul rendah, korang boleh terapung. Okay. Alright. So clear? Oh, kita dah ambil terlebih masa kat sini. Okay. So, cikgu stop dulu boleh? Tu untuk paper 2 hari ni. So, paper 2 hari ni kita sampai force yang tadi. Ada lagi kat bawah tu force yang ada sudut-sudut tu kita akan cuba esok. Okay. Sekejap. Okay. Kita tadi apa? Kita nak selfie kan? Siapa kita tadi nak selfie? Sufian Suhaimi. Alright, so cikgu stop dulu. Tada, okay. So, kita okay, so siapa nak selfie boleh buka kamera.
Right. Okay. Okay, tak ada pula. Okay. Jom kita selfie. Okay, so ramai tak? Ada tak? Ezra, okay. Aziz, ui, Arif, asal kau punya nampak baju kau hilang? Nampak kepala ya, Arif? Fijak air terlalu tinggi. Okay, alright. Satu, dua. Tidak. Okay. Okay, alright. Ha, okay, macam ni cikgu nak patah balik. Tiba aku tak tiba patah balik. Ha, okay, settle. Okay, so itu sahaja untuk malam ni. Post kat Insta, cikgu. Post kat Insta. Post kat Insta, okay, insyaAllah. Ha. Okay, tengok gambar korang pula. Satu, dua. Okay. Right, so kita jumpa esok malam pula. Sama juga pukul 9 sampai 10.30. Okay, so itu saja untuk malam ni. Thank you kepada korang yang join. So kita jumpa esok malam pukul 9 malam. So kita akan cuba habiskan untuk yang esok malam. Okay, alright. So selamat malam semua. Selamat berehat. Jumpa lagi korang. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okay, bye-bye semua. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Thank you cikgu. Thank you. Welcome, welcome. Terima kasih cikgu. Selamat malam. Selamat puasa 6 tu lah. Cikgu tak sambung gini. Selamat malam, cikgu. Selamat malam. Good night, cikgu. Bye, Sufian Suhaimi. So